Prevention of Crime Act di di Parlimen sekarang ni dah dua, dua minggu dua minggu lepas ahli Parlimen padang serai En Surendran ada menyebut cara cara rang undang undang itu di dibentangkan dan cuba diluluskan di Parlimen adalah disebut perkataannya Kafka-esque ya seperti Kafka satu karya Kafka dan saya rasa acap kali bila bila tengok laporan ketua audit ni saya percaya ia adalah seperti karya Samuel Beckett ataupun Absurdus dia dia tiap-tiap tahun more and more absurd rasanya dan menanti cara untuk menyelesaikan kepincangan, ketirisan, kebolosan tu seperti waiting for godot mungkin ya menanti yang yang tak kunjung tiba tapi uh, saya, saya nak tanya kepada uh, mungkin uh, the panelist can take turns to to jawab. Uh, kalau kita bandingkan tahun ini dengan tahun-tahun sebelumnya, adakah uh, pada hemat panelis minat orang awam terhadap uh, laporan ini nampak macam uh, sedikit kurang kalau kalau dibandingkan dengan sebelumnya? kenapa agaknya? Adakah sebab kita tak dengar pasal isu lembu ataupun isu isu apa? Kali ini kita dengar pasal jam katakan. Ya, ataupun uh, gari ataupun pistol yang yang hilang ke laut. Ya, pergi ke laut. Itu pertama. Yang, yang keduanya, adakah masalah uh, korupsi ataupun uh, rasuah dan kepincangan ini uh, berlaku sebab There is a nexus ataupun ada hubung kait di antara pemimpin dan mereka yang menjadi pemodal kepada pimpinan. Seperti yang kita tahu, kalau nak jadi pemimpin besar dalam AMNO, dia memang banyak pitih yang nak keluar. Jadi adakah ada kickback yang perlu dilakukan? Maksudnya sistem sedia ada, sistem politik itu sendiri yang membolehkan kepincangan dan ketirisan dan kebolosan ini wujud in the first place. Jadi mungkin uh, saya minta komen daripada saudara Azrul dan dan kemudian seterusnya dipersilakan. Ah ha, dua okey. Uh, pada hemat saya saya rasa macam ada sikit penurunan dari segi minat oleh rakyat mungkin sebab uh, tak ada isu yang boleh capture the, the imagination of the people kalau dulu kita ada isu lembu dia senang semua rakyat segala lapisan masyarakat faham kalau kita cakap pasal lembu tapi kali ini, jam uh, jam boleh jam, uh, boleh jam tapi dia kur, dia kuranglah dia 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 kurang daripada impact dia tu kurang daripada daripada lembu-lembu tu memang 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 paling paling-paling menarik yang boleh uh, capture imagination of the people tu pada hemat saya saya tak pasti sama ada itu betul ke tidak selagi kita tak laku, tak jalankan sebarang uh, kaji selidik ataupun survey untuk membuktikan bahawa uh, minat uh, masyarakat uh, telah menurun uh, walaupun saban tahun sama a uh, mak, mak, makin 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 buruk makin buruk keterisan dan dan pembaziran ini dan yang kedua uh, ya um untuk soalan kedua saya rasa memang ada um satu permasalahan dari segi sistem kerana memang ada hubung kait yang sangat erat di antara uh, pemimpin politik dan juga uh, pemodal uh, terutamanya daripada uh, daripada pemilik-pemilik perniagaan uh, dan um ada kemungkinan besar bahawa ketirisan dan pembaziran ini adalah salah satu cara untuk pemimpin politik memberi balik sebagai timbal balas untuk sumbangan mereka selama ini kepada pemimpin politik sebab itulah ada kita tengok saban tahun ketirisan dan pembaziran seumpama ini dan untuk itulah saya rasa kita perlu cari cara ataupun kaedah yang paling sesuai bagaimana untuk kita buat reformasi kepada uh, uh, political funding ataupun um, uh, macam mana untuk kita uh, pendanaan sistem pendanaan parti-parti uh, politik itu memang kita perlu uh, lihat dengan lebih dekat apakah cara yang paling sesuai mungkin saya ada pendapat uh, yang sedikit berbeza dengan saudara Fami kerana saya pada pandangan saya Minat terhadap laporan ketua audit ini lebih berbanding dengan tahun lepas Oleh kerana beberapa sebab Sebab yang pertama ialah kerana ia dibentangkan dan diberi kepada ahli parlimen Sebelum bajet yang akan dibentangkan pada 25 hari bulan Oktober Jadi kita ada masa yang mencukupi untuk memaparkan pandangan kita Dan juga untuk meneliti laporan ketua audit ini dengan begitu uh, mendalam. Dan saya rasa bahawa ini adalah tanggungjawab uh, sebagai uh, ahli parlimen uh, dan juga NGO-NGO untuk uh, meneruskan Minat ini terhadap laporan ketua audit bukan sahaja untuk mengadakan forum forum seperti ini, tetapi gunakan maklumat dalam laporan ketua audit ini untuk uh, bertanya soalan di parlimen. Uh, misalnya ada banyak lagi butir-butir yang belum uh, kita jelaskan ataupun kita belum minta penjelasan uh, daripada menteri-menteri yang tertentu seperti mungkin isu incinerator uh, yang telah dibangkitkan dalam laporan audit uh, di mana sekarang uh, menteri uh, Menteri uh, Datuk Amar uh, Ramandalan telah berkata bahawa uh, memang ni insinerator yang akan dibina di Kepung ni adalah uh, insinerator yang selamat. Tetapi laporan ketua, ketua audit memang uh, ber, uh, memberi bukti yang uh, bercanggah dengan kenyataan dia. Jadi itu adalah uh, tanggungjawab ahli Parlimen untuk meneruskan minat terhadap laporan ketua audit ini. Uh, soalan yang kedua ialah uh, uh, tentang Hubung kait dengan pemimpin dan juga pemodal. Dan saya memang bersetuju dengan saudara Fami dan saya telah membuat satu uh, exercise uh, pagi ini semasa saya uh, go through uh, ke empat laporan ni. Saya telah memetik beberapa syarikat yang telah dikenal pasti sebagai syarikat yang uh, tidak menyerahkan uh, kontrak, uh, menyerahkan uh, projek dengan uh, dengan uh, te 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 tepat masa yang tepat. Uh, misalnya di Perlis ada satu universiti yang dibina di tahun 2006 yang dipanggil Universiti Malaysia Perlis. Dan syarikat uh, dua syarikat ni yang uh, diberi uh, uh, tanggungjawab untuk menjadi kontrak untuk menjadi syarikat berunding. Uh, sekarang apabila saya cek di bawah SSM mereka tak wujud lagi. <laughs> uh, Kedua-dua syarikat nama ni adalah Crimson Network sendirian berhad uh, dan satu lagi adalah Consortium. Pau Indah. Jadi ini menunjukkan bahawa ni syarikat memangnya ditubuhkan untuk dapatkan kontrak. Lepas tu, apabila kontrak ni dah selesai, mereka lepaskan syarikat tak wujud lagi. It's not even registered under SSM. Jadi ini apa yang lebih penting ialah ini adalah bukti-bukti yang boleh disiasat oleh SPRM. Semua bukti adalah dibentangkan dalam laporan kedua hari ini dan saya harap SPRM boleh menggunakan maklumat-maklumat yang begitu terperinci ini untuk membuat siasatan yang baik dan yang akan memberi satu penjelasan kepada rakyat tentang pembaziran seperti ini